Assalamualaikum dan selamat datang. Pernah tak kita terfikir bila kuasa barat datang ke tanah Melayu, adakah pemerintah kita hanya duduk diam dan terima saja nasib? Ha, hari ini kita nak bongkar satu cerita yang hmm jarang sangat kita dengar. Bukan cerita pasal menyerah kalah, tapi cerita tentang langkah-langkah catur yang penuh strategi oleh raja-raja Melayu. Ini kisah tentang kebijaksanaan, diplomasi dan pandangan jauh mereka. Dalam mana-mana permainan catur, mesti ada satu langkah yang mengubah keseluruhan permainan, kan? Bagi pemerintah-pemerintah Melayu, langkah itu berlaku pada tahun 1909. Tiba-tiba je, British dan Siam, dua kuasa besar masa itu, duduk semeja dan boom, mereka tanda tangan Perjanjuan Bangkok. Nasib kedah, Perlis, Kelantan dan Terengganu tiba-tiba ditentukan oleh orang luar. Boleh bayangkan tak? Negeri-negeri ini diserahkan kepada British macam tu je. Seolah-olah suara pemerintah mereka tak ada nilai langsung. Peristiwa inilah yang betul-betul menyemarakkan semangat mereka untuk bertindak. Jadi, di sinilah kita bermula dengan satu garisan yang dilukis di atas peta oleh kuasa asing. Ini jadi latar belakang utama kita, satu tekanan dari luar yang sangat hebat di mana nasib negeri-negeri Melayu ditentukan bukan oleh orang tempatan, tapi oleh orang lain. Inilah cabaran terbesar yang terpaksa dihadapi oleh raja-raja Melayu pada zaman itu. Okey, mungkin ada yang tertanya-tanya apa sebenarnya perjanjian Bangkok 1909 ni? Senang cerita, ia macam perjanjian sempadan. Tapi, kesannya jauh lebih besar daripada tu. Perjanjian ni secara rasminya memindahkan negeri-negeri Melayu Utara dari bawah pengaruh Siam ke bawah pengaruh British. Dan poin paling penting kat sini yang kita kena faham betul-betul, keputusan ni dibuat tanpa pengetahuan atau persetujuan Sultan-Sultan. Langsung tak ada rundingan. Ini dah macam satu tamparan hebat, satu cabaran terus kepada kedaulatan mereka. Jadi, bila dah ditekan macam tu, apa yang mereka buat? Ha, ini yang menarik. Kita masuk ke strategi pertama mereka. Mereka tak angkat senjata. Sebaliknya, mereka guna senjata yang British sendiri bagi pada mereka. Mereka gunakan durbar sebagai pentas untuk bersuara dan melawan balik. Apa tu durbar? Durbar ni atau majlis raja-raja sebenarnya idea British tau. Kononnya untuk senang berunding dan tadbir negeri-negeri Melayu. Tapi, di sinilah bijaknya pemerintah kita. Mereka ambil platform yang British cipta ni dan mereka pusing balik. Daripada jadi tempat untuk dengar arahan, Durba diubah jadi medan pertempuran diplomatik. Ia jadi satu-satunya tempat rasmi di mana Sultan-Sultan boleh berdepan dengan pegawai-pegawai British yang paling berkuasa dan menyuarakan apa yang terbuku di hati mereka. Dan jangan ingat ini cuma usaha sekali-sekala tau tak. Tengoklah garis masa ni. Dari awal tahun 1900-an sampailah ke penghujung 1930-an, mereka ni konsisten. Dalam setiap durbar, ada je isu penting yang dibangkitkan. Mula-mula, Sultan Idris dari Perak kritik cara British kumpulkan semua kuasa kat tangan seorang Resident General. Lepas tu, Sultan Iskandar dari Perak pula dengan lantang minta kuasa takbir dikembalikan. Sampailah ke isu pendidikan untuk orang Melayu, untuk wanita, semuanya dibangkitkan. Ini bukan kerja satu malam, ini strategi jangka panjang. Dengar petikan ini betul-betul. Ia daripada Sultan Iskandar Shah masa Durba tahun 1932. Kami meminta supaya kuasa mentadbir itu dikembalikan kepada Raja-Raja Melayu dengan majlis musyarat negerinya. Fuh, ringkas, padat dan terus terang. Cuba bayangkan keberanian yang diperlukan untuk cakap macam ni depan-depan pegawai British yang berkuasa. Ini bukan cakap-cakap kosong. Ini menunjukkan betapa seriusnya mereka dalam mempertahankan kedaulatan negeri-negeri mereka. Okey, selain daripada bersuara di durbar, ada satu lagi langkah catur yang sangat pintar. Kita masuk ke strategi kedua. Kedaulatan dalam tulisan. Kalau durbar tu macam pedang, yang ini pula macam perisai. Mereka cipta satu perisai undang-undang untuk melindungi negeri mereka daripada campur tangan asing. Dan inilah perisai itu. Tengok dua dokumen bersejarah ni. Sebelah kiri, Undang-Undang Tubuh Kerajaan Johor tahun 1895 dan sebelah kanan, Undang-Undang Bagi Diri Kerajaan Terengganu tahun 1911. Ini, ini bukan sekadar helayan kertas lama tau. Ini adalah senjata kenegaraan yang sangat ampuh. Ia digubal khusus dengan satu matlamat untuk pastikan negeri mereka tak boleh disentuh atau dijajah sewenang-wenangnya. Jom kita bedah sikit apa yang ada dalam undang-undang ni. Kalau kita tengok perbandingan ni, jelas sangat Johor dan Terengganu ada strategi yang sama. Fasal yang paling-paling penting, sultan dilarang keras menyerahkan negeri kepada mana-mana kuasa asing titik. Selain itu, ia menetapkan Islam sebagai agama rasmi dan mewujudkan satu sistem pentadbiran yang jelas dengan Majlis Mesyuarat Negeri. Apa maksud semua ni? Maksudnya, ia satu message yang sangat jelas kepada dunia luar, ini negeri kami, kami ada undang-undang kami sendiri dan kami yang memerintah. Baiklah, kita dah tengok macam mana mereka bersuara dan macam mana mereka guna undang-undang. Strategi ketiga pula adalah tentang memperkuatkan rumah mereka sendiri dari dalam. Para pemerintah ni sedar, kalau negeri kucar kacir tak terurus, senanglah orang luar nak masuk campur. Jadi, mereka tahu, sebuah negeri yang moden, cekap dan kaya adalah benteng pertahanan yang paling kukuh. Dan kalau nak tengok contoh paling jelas, kita kena tengok Kedah. Di bawah Sultan Abdul Hamid Halim Shah, satu program pemudanan besar-besaran dilancarkan. Baginda faham, kalau pentadbiran negeri cekap dan sistematik, apa lagi alasan British nak masuk campur kan? Jadi, dengan menubuhkan jabatan-jabatan kelajaan yang tersusun, Kedah menjadi lebih efisien dan lebih kebal daripada gangguan luar. Jadi, macam mana Kedah buat semua ni? Ini dia rangka tindakannya. Langkah pertama, wujudkan pembendaharaan negeri untuk urus duit. Langkah kedua, tubuhkan jabatan tanah dan audit supaya semuanya teratur dan telus. Langkah ketiga, bentuk sistem mahkamah dan pasukan polis sendiri. Dan yang paling penting, langkah keempat, lantik orang-orang tempatan yang cekap untuk pegang jawatan-jawatan penting ni. Ini satu cara untuk tunjuk pada British, "Hey, kami boleh tadbir negeri kami sendiri." Tapi cerita ni bukan pasal Kedah je. Terengganu pun buat benda yang sama di bawah Sultan Zainal Abidin ketiga. Mereka pun tubuh jemaah menteri, ada jabatan-jabatan kerajaan. Ini menunjukkan yang kesedaran untuk memodernkan negeri tu bukan terpencil tapi dah jadi macam satu trend di kalangan pemerintah-pemerintah Melayu. Masing-masing ada kesedaran untuk kuatkan negeri sendiri. Johor pula pendekatannya lain sikit. Fokus utama mereka ekonomi. Mereka faham satu benda yang sangat penting, duit adalah kuasa. Jadi, mereka buka pintu kepada pelabur asing, mereka majukan tanaman komersial macam gambir dan lada hitam. Hasilnya, Johor jadi negeri yang sangat kaya dan makmur. Dan kekayaan ni, ia bukan sekadar untuk bermewah-mewah, ia jadi modal untuk kekuatan politik. Bila negeri tu kaya, stabil, suaranya lebih didengari dan lebih susah untuk orang luar pijak kepala. Okey, kita dah lihat tiga strategi utama. Diplomasi, undang-undang dan pemodenan. Jadi, apa kesimpulan daripada semua ini? Apa yang kita boleh pelajari? Ia adalah satu warisan, warisan ketahanan yang dibina atas kebijaksanaan dan strategi yang pelbagai. Senang cerita, inilah dia strategi tiga serampang mereka. Pertama, penglibatan diplomatik, guna duba untuk berhujah dan menuntut. Kedua, undang-undang perlembagaan cipta perisai undang-undang untuk jaga kedaulatan dan ketiga pemodenan negeri kuatkan pentadbiran dan ekonomi dari dalam ketiga-tiga benda ni tak dibuat berasingan ya tapi berjalan serentak saling melengkapi untuk satu matlamat melindungi negeri dan inilah Inilah takeaway paling penting untuk kita hari ini. Semua tindakan yang kita bincangkan ni ia bukan sekadar untuk melawan British masa tu je tak. Ia sebenarnya adalah langkah-langkah awal untuk membina sebuah negara. Usaha mereka inilah yang telah menyelamatkan institusi-institusi penting macam sistem beraja, sistem pentadbiran negeri dan kedaulatan yang akhirnya menjadi tapak asas kepada negara Malaysia yang merdeka hari ini. Jadi saya nak tinggalkan anda semua dengan satu soalan. Cuba kita renungkan sejenak, macam manalah agaknya rupa sejarah Malaysia hari ini kalau pemerintah-pemerintah kita pada zaman tu hanya memilih untuk berdiam diri dan menerima saja nasib mereka? Hmm? Warisan kebijaksanaan dan ketahanan mereka ni memang sesuatu yang sangat bernilai untuk kita fahami dan hargai. Terima kasih kerana sudi mendengar.